Travel naik kereta api ni dah jadi favourite aku sejak aku mula-mula travel solo dulu. Video kali ni kita akan explore negeri Kelantan untuk tengok aktiviti apa yang kita boleh buat bila kita travel naik train. Assalamualaikum, selamat datang ke Dabung. Aku sebenarnya dah lama teringin nak rasa experience naik train pergi ke Dabung. Tapi aku macam tak tahu macam mana sebab sampai ke Dabung nanti siapa nak ambil, nak sewa kereta ke macam mana. So aku jumpa satu travel agent ni nak pergi ke sana. Tapi sekarang aku dekat KL Sentral tengah tunggu Adi and then nak cucuk duit kejap dekat BSN. Yeah, let's go. Assalamualaikum. Lama tunggu. Sekejap. 2 jam je. Ini Kak Dila, tour guide berpengalaman dari TSM Travel. Ini pula Kak Tati. Kita orang ambil package Dabung dengan diorang lah. Kita dah travel macam-macam cara dah. Naik flight pernah, naik boat pernah, naik kereta drive, road trip semua pernah. So kali ni nak try lain sikit. Motor aku pun pernah. Nak naik train pergi ke Dabung. Let's jom. Gemas. Terima kasih. Nak pergi ke Dabung ni dia tak ada direct train tau. Dia akan stop ke Gemas dulu. Baru daripada Gemas baru kita ambil pergi ke Dabung. First time ni aku first time. Susah naik ni CTM. Bukan. ATM selalu balik-balik. Aku first time. Cuma first time ke Dabung naik train. Dabung tu benda. Foto lain. Mungkin. Perjalanan dari KL Sentral ke Gemas ambil masa 2 jam. Sudah sampai di Gemas. Sampai je Gemas, kita kena tukar naik sleeper train untuk pergi ke Dabung. Train Dabung ni lain sikit tau. Dia macam old school sikit. Dia ada sleeper train macam ni. Train nak pergi ke Dabung ni dia lain sikit dengan Thailand punya train tau. Kalau Thailand punya train dia memang betul-betul seat. Dan malam dia akan tukar jadi katil. Tapi yang ni memang betul-betul semua katil. Terus so ni katil dia. Dia masuk. Dia bagi kita bantal dan tilam yang empuk. Dah tak penting kat tingkap. Dalam ni kalau untuk macam aku tinggi 180 sampai. Lepas tu kalau duduk pun ada beg. Kalau duduk pun okey lagi. Ada lampu. Boleh buat baca buku. Tapi tak ada buku lah. Kita tidur je lah. Bye. Siapa ni? Kawan ya? Kawan ya? Okey. Duduk dah. Terima kasih. Kat dalam train ni kalau kita bosan terbaring macam ni, dalam ni kita boleh jalan-jalan dekat couch ni, cari makanan kat kafe dalam ni. Jom cari Adi. Mana dia? Woi. Sabar. Jangan ngigau, jangan ngigau. Nightmare. Wih, Adi apa dah ngigau. Dekat dalam train pergi Dabung ni, dia ada semua benda tau. Dia ada tandas kat sini, dia ada mana. Lepas tu dia ada kafe dekat sini. Kafe ni macam kedai mamak. So jangan risau kalau datang sini tak bawa makanan, memang jangan risau. Ada makanan dekat sini. Ya, ada. Selamat, jangan risau. Tak, dia punya staff tadi pun okey orangnya. Tak psycho. Jangan tengok biasa saja. Apa dia? Tak mobil mani. Mobil mani kekal, pegang kaki. Bila time-time macam ni kan, teringat kena balik pun. Minum kopi sambil aircon macam ni. Sejuk.
Sejuk lah ni tau. Pakai jaket lah. Pukul 2 pagi. Pagi kita lagi. Sekarang ni dah pukul 2.30. Kita sampai Dabong pukul pagi. Pukul pagi. Setuju. Dalam tak boleh bising-bising sangat tau. Sebab kiri kanan orang tengah tidur. Sebenarnya not bad lah dalam sleeper train ni. Dia punya tilam ni lembut, empuk. So memang okey. Lepas tu ini panjang juga. Adi yang tinggi tu pun boleh baring okey selesa. Pagi tingkap macam ni. Pagi esok dia tengok betapa cantiknya sunrise daripada train ni. Kita tidur dulu. Selamat. Selamat pagi. Best juga lah pengalaman tidur dalam train pergi Dabong ni. Tapi first night susah sikit nak tidur sebab dia gegar. Lepas tu dia macam bising sikit. Aku rasa setiap orang kena rasa sekali at least pengalaman naik train. Takut je. Dah sampai Gua Musang. Dia akan stop kejap je. So siapa sempat beli makanan lah, beli lah. Wow. Aku tak ingat bila last macam ni. Kau pernah? Kau pernah tak pernah? Aku pernah kat Thailand. Macam Thailand tak safety langsung oh. Dia kau boleh bergayut kat tingkap apa semua. Jadi boleh lah. Ni safety kat lah. Kat dalam ERT ni tandas dia pun ada. Tapi kalau nak berak kat sini kena pandai balancing tau. Macam main surfing gitu. Dia tarik. Mana ni? Mana? Jom. Sana. Dari mana? Dari mana? Daripada Johor Bahru. Johor Bahru. Jalan Kelantan. Ya. Oi. Terima kasih. Masuk Kelantan, breakfast, nasi. KL mana ada breakfast nasi. Adi makan daging, aku makan ikan apa benda ni, ikan tongkol kan. Ikan tongkol. Ikan air cakap. Ikan air. Orang Timur panggil ikan air. Bismillah. On. Oh, lihat lah lagi ni. Terus dagang kan? Lagi lihat lah. Dagang. Lihat. Macam kenduri. Sampai ke Dabong. Welcome to Dabong guys. Ni agak susah kalau macam kita pergi sendiri kat Dabong ni. Sebab kat sini nak kena sewa kereta apa semua. So aku rasa senang kalau kita ambil guide lah. Macam kita orang pergi dengan TSM, senang. Dia uruskan semua daripada sampai ke balik, semua dia akan settlekan. Dabong ni satu tempat dalam daerah Kuala Kerai, Kelantan ni. Memang famous sangat untuk siapa-siapa yang nak rasa adventure naik train. Memang ni tempat dia lah. Kat sini ada macam-macam aktiviti. Ada air terjun, ada ATV, benda-benda outdoor yang ada kat sini. Yang paling famous Camp Bahar ada kat sini. Gunung Stong lah. Stesen KTMB Dabong ni memang proper lah. Dia ada seat kursi-kursi macam ni. Dia siap ada buku-buku pelajaran lagi. So sementara kita tunggu, boleh ajar anak-anak kita ambil SPM, ambil PPMA. Serius proper. Waktu ni pun dia dah baru nak pasang yang elektronik punya mesin untuk beli tiket tu. Oh, so lepas ni memang function lah. Maju. Siapa yang nak tahu parah level banjir kat sini, ada ditulis kat dalam tu dekat atas. Oh ya? Memang tinggi bumbung tu. Ibu habis kereta api semua tenggelam, tak nampak apa. Ayam itik semua die. Udah. Dekat depan stesen KTMB Dabong ni ada satu landmark
0 km Dabong. So orang ramai sangat berdiri kat sini bergambar tanda dia orang sampai kat Dabong. Besar luas kat kereta ni. Sampai ke tempat kita stay. Kita akan stay sini untuk 3 hari. Dekat Dabong ni, kita orang stay dekat di Container Rest House. Lepas check in je, kita orang keluar balik untuk explore Dabong. Dabong ni ada banyak sangat aktiviti outdoor kita boleh buat dekat sini. So siapa kaki outdoor memang inilah tempat dia, Dabong lah. Sekarang kita dekat ATV Dabong. Jom awak. Kalau kita tengok kan, ATV kat Jelawang ni dia lain sikit dengan ATV kat tempat lain. Sebab kita tengok saiz dia, tengok semua gede-gede. Dia cakap route yang dekat sini dia memang advance sikit. Akan lalu sungai-sungai, akan backflip atas ATV tu. Macam-macam lah, berenang dengan buaya. Aku kurius sebenarnya berenang dengan boy naik ATV. Buaya lalu kat tepi. Kerengga dah sebelah. Oh, pada mesin tu, tangan tu. Oh, tangan tu. Hey! Jom kita saksikan macam mana ATV ke Dabong. Ekstrim ke tak ekstrim? Dia cakap ekstrim, tengok sejauh mana ekstrim dia. Ya. Jom. Tengok pula jadi ekstremis. Oh, yeah! Betul! Oh betul lah, ni memang ekstrim lah. Next level punya ATV. Ha, okey kak? Pak ah, kau-kau. Apa benda tadi? Apa benda? Serius lah, aku rasa ni ATV yang paling adventure, paling ekstrim aku pernah rasa tau. Dia sebenarnya dia tak jauh pun, dia pusing-pusing area sama. Tapi dia punya track dia memang, kau tahu ATV ni jadi kapal lah dia, kau tahu tak? Jadi kapal, pakai pinggang. Dah lah besar ATV ni tau. Itu lah. Dah balik. Kalau ikutkan, aku dah banyak kali tau sebenarnya main ATV. Tapi aku rasa ni paling ekstrim tau. Dia punya ATV pun lain tau. Dia punya ATV dia besar, gedabak. So dia punya horsepower dia, power. Dia punya horsepower dia yang melantun-lantun lah. Dia lalu ceruk-ceruk apa semua tu punya pick up. Tapi sebenarnya dia lalu kawasan yang sama macam bulatan. Tapi bulatan dia, ush. Kau tahu ATV tu jadi boat tadi. Jadi boat masuk-masuk air. Kita orang pakai scuba dive tadi. Keluar balik. Tentu tadi. Aku tak terucap. Tak terucap. Sampai lari turun. Nak gimana pula ni? Nak masuk Phuket dah ni. Ah, masuk Phuket ni. Ni golok. Golok kan? Golok. Boya, jom. Boya ada banyak lagi. Ah, basah aku. Are you ready? Hey, tu biar kau tak ada. Come on!
puas hati lah, puas hati. First experience kat Dabong. Approve. Ini rare. Weh. Kau gambar sini weh. Ni aku. Kau kena sedar kau bapak orang. Bang, terima kasih banyak bang. Okey, best. Bang, balik bang. Balik tak apa, bang. Hujan tak hujan kita kedah. Datang Dabong tak basah, rugi lah. Tak buat benda-benda outdoor macam ni, tak payah datang. Kita company. Sampailah makan. Jadi kita sembang pasal makanan dekat Kelantan ni memang tak kalah lah. Kelantan memang antara best of the best makanan dekat Malaysia ni. Dekat Dabong ni lepas main ATV kita makan dekat Mi Udang Kak Nah. Sini dia cakap udang besar-besar. Kita tengok tu kat sini. Mi udang dengan nasi goreng udang. Nasi goreng udang nasi lebih. Oh sedap nampak. Terima kasih. Matilah dia bird ni. Ladybird. Wow. Goreng udang. Dia punya speciality kat sini udang lah. Macam aku ada mi udang. Tengok tiga ekor udang besar-besar dia bagi. Punya nasi goreng udang. Tapi bukan udang lah sini. Nasi udeh. Mi udeh. Kita try rasa sup dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jadi. Tengok dalam sup dia pun ada banyak telur-telur. Aku try nasi goreng ni. Kicap. Goreng kicap. Ayam. Ada ayam, ada ayam, ada sotong lagi. Sotong udeh. Oh, padu. Sedap. Memang patutlah kedai ni famous. Dia punya mi ni bukan rasa macam mi celup bodoh macam tu kan. Dia macam memang ada flavour. Dengan kuah dia ada flavour. Dia punya mi ni macam perfect lah. Dia celur dulu dengan air panas. Aku selalu makan kulit je. Kau makan kulit ke? Mati kan? Tengok udang dia besar-besar pejal-pejal tu. Keras lagi. Mesti udang hidup menggelupur dia terus masuk celur. Approve. Sedap santai. Sedap lah. Aku punya nasi nak makan tau. Ayam banyak begitu kecil. Nak kena asingkan ayam dulu. Aku ada ayam enggak ah? Dia punya main dia bukan mi kosong. Udang ada, ayam ada. Lepas tu telur lengkap. Mi udang dekat air percuma. Air balang. 3 balang free. 3 balang penuh. Penuh. Habis sambung. Habis. Air memang free. Minumlah banyak-banyak for free. Okey dek. Terima kasih banyak. Dah sedap insyaAllah dah datang lagi. Memang approve. Betul-betul fresh lah udang dia. And then yang best tak kedekut tau. Dalam kuah dia ada 1000 satu macam. Udang besar 3 ekor. Resdong mat. RM2 tahu RM2 lah. Nanti yang best tu kalau pergi dengan TSM ni dia settlekan semua makan apa semua minum kita tak fikir pun. Kita just berhibur je, enjoy main ATV. Wah, sejuknya air dia. Latar kertas ni memang cantik tapi kan kalau musim hujan sini bahaya sebab tengok air dia. Air dia akan jatuh sini akan bergulung-gulung, bergoncang, berkocak-kocak. So kalau kita mandi kat sini kita boleh tergulung sekali. So memang bahaya lah. Kalau nak mandi boleh kita mandi kat bawah sikit. Tak sangka Kelantan ada air terjun cantik macam ni kan? Latar kertas ni dia macam curtain waterfall, dia bertingkat, dia sederek macam ni, macam lansir tau. Ayak dia memang kuat macam ni, memang darah macam ni. Walaupun hampa nak mandi boleh, tapi cuma mandi dekat bahagian bawah je lah. Sini sayang lah, kalau mandi kat sini lagi epic. Tapi kat sini kalau mati, innalillah. Mati pula. Kalau mandi, innalillah. Kalau ayak tu memang jadi coklat semua. Kan? Penuh ni, kawasan ni. Kalau best atas sini, camping ke, berkelah bawah. Yes. Memang cantik, serius. Tapi siapa yang kental tu boleh je mandi. Tak salah, safety tu sendirilah. Bahaya. Nanti menyusahkan guide yang ada. Kan? Tak payah.
Panas juga. Panas juga. Penat betul. Sejuk. Belakang aku. Ada bewok deh. Oh, nanti. Tak kelih weh. Mesti ni weh. Oh, takut. Mandi kat atas kertas ni memang best lah. Walaupun dekat bawah air tu banyak batu, tapi dia ada macam batu yang licin yang boleh kita buat gelongsor. Dan kat situ memang selamat. Tapi kalau bawa ke budak kena careful sikit. Sebab kalau bawa ke tengah tu, air kat sana memang laju. So memang kena hati-hati. Dabur ni kalau kita beruntung kita dapat tengok wayang kulit dekat sini malam-malam. Best lah sebab dia orang still pelihara culture-culture dia orang kat sini. So budak-budak datang meriah sangat. Ada jual macam-macam, ada gulali, gula kapas kat sana. Best lah, best lah. Jom tengok wayang kulit kat sini. Aku tak faham kamu kata selaku mungkin. Manggil juga ada yang dengar habis. Sama. Sama je kot. Kira. Mula-mula tak kenal tau siapa yang main wayang kulit tadi tau sebenarnya. Tapi bila aku dengar balik suara tu, aku macam pernah tengok, macam pernah dengar suara ni. Ni fikir-fikir balik, ni zaman-zaman kecil dulu aku selalu tengok wayang kulit animasi Wok Yoh tu tau. Rasa macam, oh yo. Kita ni hari ni tak ada nak jalan kaki. Dah nak pergi apa nama? Kita naik basikal tua. Hari ni lah juga Abang Mak sama Rusni nak yabi. Rusni Rio ni Rana. Sungguh. Jadi sama-sama. Ada satu malam, ayo ibu kita ngomong. Kali dia tengok tu anak. Memang pemilik suara asal dia tau. Mas Sophie ni macam terharu. Aku dah tengok cerita dia daripada lama, daripada zaman-zaman dulu lagi. Dia berjumpa original suara dia. Selamat pagi. Good morning. Good night. Salah negara. Good night. Hari ni hari Jumaat. Dekat Kelantan ni hari Jumaat hari yang paling best sebab ada banyak pasar-pasar, kedai makan yang buka pagi-pagi dekat sini. So sekarang kita nak pergi Pasar Kemubu. Payah main. Jadi ni. Satu, dua, tiga. Nanti duit sepi kereta kau claim dengan Mak I. Kita pergi Kelantan bang. Walaupun sekarang zaman teknologi, tapi tak semua lagi tempat yang accept online transaction. Ada lagi tempat-tempat macam kat pulau-pulau, kat kampung-kampung yang 100% guna cash. Kadang-kadang aku terfikir juga macam mana orang yang duduk pedalaman ni nak simpan duit, nak keluarkan duit. Tapi lepas banyak kali aku travel, baru aku perasan setiap tempat pedalaman ni ada satu je bank dekat kedai runcit, BSN. Sebab itulah aku buka akaun BSN sebelum datang Dabung hari tu. Assalamualaikum, sini boleh keluar duit BSN. Memang senang sangat dekat kampung macam ni ada ejen BSN berdaftar. Okey, terima kasih. Sekarang aku tak payah risau langsung bila travel kat tempat-tempat macam ni. Tak risau kalau cash habis ke apa, boleh keluar duit anywhere. Jom sambung travel.
Siapa? Pasar Kemubu. Pasar Kemubu ni pasar pagi yang ada setiap hari Jumaat dekat Kelantan ni. Apa yang best, dekat tempat ni cantik sangat pagi-pagi kat sini sebab dia sebelah lereng kereta api. Suasana kat sini pagi-pagi dia macam berkabus tau. Jebon. Oh, Jebon. Nama dia Jebon. Macam mana nama Jebon? Okey, ikan ayam-ayam dia. Sini panggil ikan Jebon tau. Tengok muka dia. Besar sini. Tak sabar kalau kecil je tengok. Oh, dia besar. Besar. Ada betul dia punya. Oh, betul panggil Dorado. Dorado. Pasar Kemubu ni memang betul-betul meriah. Banyak sangat orang jual macam-macam kat sini. Ada jual barang keperluan, ada jual baju-baju, barang pasar, semua ada lah. Dia macam mall lah kat sini. So sebab tu orang kat sini tak perlukan mall besar-besar sebab kat sini semua ada. Lokong ni? Lokong. Orang buat. Ada TV je. Oh, ada TV. Berapa ya? Oh, ni 3, ni. Hak ni 3 ya? Hak ni 3 ya? 3 ya ni. Hak ni ya? Ambil hak ni ya ni. Kebun diri je. Kebun diri. Oh, kebun diri. Kebun macam ni. Molek. Boleh, Comel. di mana dek? Kau lupa. Comel boh dia. Sesupit 3 ya je. Ni ya ni kau. Ni ya? Oh. Besar ni. Sekejap. Ni buah dokong nama dia. Dia besar-besar macam ni. Dia lain dengan lansat, lain dengan duku. Apa? Takut habis. Nek. Tak apa. Nak petang-petang je, segar. Petang dia betul hijau macam ni. 5 ya. Ni mau bekal ni. Ni 2 ya. Satu ni kalau kat KL ni 2 ya. 2 ya? Set se 2 ya? Ya. 2 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiga sang se 2 ya. Ikan sekilau. Ikan-ikan gini pun ada kat sini. Ikan apa panggil kat sini? Ikan kapur tahu lah ikan kapur. Tak tahu. Sebab Dia panggil ikan laga, panggil ikan sekilau. Ikan laga ni. Ada ikan kak. Ikan kak. Ni comel ikan. Ini igat sendiri ni. Ada beli dengan orang juga. Oh. Kau kena shake ber. Kena shake. Lagi pusing tu. RM1 2. Oh. Dua ya. Faham ah? Mana paling sedap weh? Tak tahu kita tak Tahu. Terah lagi. Okey. Benda lah dia. Ni apa? Tak tahu tanya tu dia. Tahu juga. Apa sedap ni? Oh sedap ni bang. Tak tahu lah. Tahu lah. Campur-campur. Terlalu. Berapa sias ah? Masih biasa kan. Tak mau. Tak sih. Ya Allah tak. Mari tempat orang tak Mari makan. orang dosa macam mana. Ambil air nyos weh. Kasih dia. Murah air RM2 mana ada kat lain. Kat sini kat tempat-tempat lain yang kosong air dah RM3, RM4 dah. Terima kasih bang, terima kasih. Okey sama. Kasih sia, besar sia dah. Pagi-pagi jom tabak kan. Lain tak ada kan. Ini biasa lah pagi-pagi jual martabak. Biasa lah. Jumaat je. Hello. Okeylah kat bawah. Oi, kau main. Giling betul. Dia jual semua benda. Semua benda boleh jumpa kat sini. Ada undur-undur, ada belangkas, ikan-ikan, sekilau semua ada. Juga kalau macam penjualan barang-barang semua kat Perlis pun ada sama. Tapi murah. Masih murah lagi. Sini murah. Murah lagi Sini murah. Perlis dah naik harga dah. Air RM2 sini kan. Dia punya petai-petai semua murah dia kan. Puas hati.
So memang antara top destination. So siapa datang Dabung, tunggu hari Jumaat Memang best, serius best. Oh, mana? Lah, dia punya sisa minyak dia pun still macam ni lagi. So nampak autentik kampung kat sini tau. Sangat. Sisa minyak ada, susah nampak kat sini. Ada. Sebab kalau macam ni aku tak nampak kat Palih. Tak nampak? Yang kat Palih pun dia tong-tong botol tin dia. So kalau Felda ada macam ni. Korang tahu tak, sebenarnya kan air terjun ni dia ada masa-masanya dia akan berhenti. Yes. Dalam gambar. Ini hacking. Tak apalah. Gunung Setong. Sampai juga. Selalu tepi highway je lalu tengok ada air terjun ni. Dekat dengan Dabung ni ada satu lagi air terjun yang paling famous dekat Kelantan ni tau. Dia air terjun yang tertinggi dekat Asia Tenggara. Dia bertingkat tertinggi. Bertingkat tertinggi. Gunung Setong. Ayo. Sekarang ni kita ada di kaki orang panggil starting point lah untuk nak hiking ke Pen Bahar ke kaki air terjun 4, 5, 6, 7, 8 1 Kan dah hujan macam ni kan, kita gilah cendol daripada kita duduk termenung kat sini. Menungkan kita perut lagi bagus. Seorang-seorang semua dah down. Awak down ke? Tak awak lah. Rugi lah. Hari ni misi kita orang nak menawan Gunung Setong tak berjaya. Dah stretching apa semua, hujan pula dah. Rugi. Kalau tak mesti cantik air terjun tertinggi di Asia Tenggara tu. Cerita sikit Gunung Setong ni sebenarnya asal usul dapat nama Gunung Setong ni sebenarnya Mak Saleh datang sini dia cakap gimana nak pergi Mount Setong. Setong tu sebenarnya stone, batu. Marilah kita pergi makan cendol mengubah hati yang lara. Hujan ni takut ada kepala ayak, kaki ayak, ekor ayak, semua ayak lah. Sebabkan kita tak dapat panjat Gunung Setong, kita tengok daripada sini lah. Dah tertutup awan lah. Tadi clear betul-betul lah. Tu tengok air terjun yang tertinggi dekat Asia Tenggara. So kalau kita duduk bawah tu, kita betul-betul nampak macam berpuluh-puluh tingkat ke atas sana lah. Kita dapat tengok daripada jauh je. Jadi lah. Daripada tak dapat langsung. So the best way untuk travel ke sini, datang naik train. Best sebab daripada KL tu kita datang, tidur dalam sleeper train sampai-sampai dah sampai Dabung. And then kita boleh buat aktiviti-aktiviti kat sini, balik semula ke KL. Best lah, macam tak payah sewa hotel. Tapi nak lagi best, stay lah 3-4 hari kat sini. Boleh explore aktiviti semua kat sini. Dekat Dabung ni ada banyak gua-gua purba yang terbentuk jutaan tahun dulu yang kita boleh masuk dan teroka. Walaupun hari ni hari weekday tapi kedai-kedai kat sini semua buka. And kereta ada banyak dekat sini tau. Mesti ramai orang masuk dalam gua tu. So memang hidup lah sebenarnya kat sini. Kalau datang weekday ke weekend ke jangan risau. Semua ada orang. Berdebar ni. Apa? Ada. Dekat dinding gua ikan ni kita boleh tengok ada banyak sarang lebah liar tergantung terjuntai macam ni.
Kat kawasan ni ada banyak jenis gua tau. Macam kat sini gua ikan. Gua ikan ni gua paling senang, yang budak-budak pun boleh masuk kat sini. Tapi dia ada banyak gua-gua lain yang sekejap lagi kita orang akan masuk gua keris. Gua keris tu dia bersambung dengan gua pagar dengan gua gelap. Kat sini dia ada lampu, dia jaga elok lah. Dia siap buat titi-titi lagi. Nama gua ni gua ikan sebab dulu zaman-zaman dulu sebenarnya kat sini ada sungai tau. Sungai luas sangat. So ada banyak ikan dalam ni. Orang kampung datang cakap nak pergi mana? Nak pergi macam Ike. Mana? Gua Ike lah. Tapi terlekat lah kat sini nama Gua Ike. Ikan bekok bewok. Siapa-siapa putus cinta, pandanglah ke atas. Sebenarnya kan kita orang datang sini untuk buat aktiviti Kevin Gua Keris. Assalamualaikum dan selamat datang ke komplek Gua Ikan. Kawasan dia adalah kawasan berbatuan batu kapur. Kita akan masuk gua mana dulu? Kita akan masuk melalui sini. Banyak juga fakta yang ada kat gua ni sebenarnya. Dia cakap gua ni umur dia 300 juta tahun. Dan gua ni dulu bawah laut. Sebab tu dalam ni kita nampak nanti akan ada fosil-fosil dalam laut tu, dalam gua ni. Jom tengok gua ni. Explore gua dekat Dabong ni dia ada 3 laluan sebenarnya. Yang paling senang, yang tengah-tengah dengan yang paling adventure. Kita orang ambil yang tengah-tengah ni je lah. Sebelum masuk gua ni pun kita boleh nampak batu-batu kapur dekat sini. Jom. Starting masuk gua ni pun dah macam ni tau. Dah macam lalu celah-celah lorong, ada sungai kat bawah. Style. Ini memang tutup sempit. Siapa yang takut kesempitan hidup, bahaya kat sini. Claustrophobic. Cara nak masuk dia. Macam tu. Okey, macam tu Boleh ke lampu nyala tak? Sempit ni. Baring macam ni. Lepas sikit. Ambil pasal dulu aku. Okey. Oh ini kena baring betul ni. Betul. Kau dah semua simpan dalam beg. Besar yang yang besar. Dia bikin 2 kali. Nak kalah best. Kita baru masuk sekejap je. Kita tak masuk dalam pun lagi dah adventure hardcore macam ni tau. Lagi. Sikit lagi. Alah basah. Benci. Sikit lagi lah. Lagi. Alah bencinya. Sebab orang kampung panggil jakit. So kita nak rasa lah bagaimana dia punya kegelapan dia. So macam itulah gua gelap. Gua gelap ni dia tak nampak aku langsung dalam tu. Even tangan kita sendiri tak nampak. Tiba-tiba kita pegang muka macam siapa pegang muka aku ni? Macam tu lah. Dia memang gelap next level lah. Kalau kena tarik hilang. Lepas tu lepas lalu gua gelap kita kena lalu lorong yang sempit, nama dia lorong kelahiran. Lorong kelahiran sebab bila dia keluar je dia macam melahirkan. Seperti dilahirkan. Push. Ini botok lah bukan? Doktor ada, misi ada, sister ada. Ramainya manusia. Bayang keluar aku yang gelap disambut oleh ramai-ramai yang tadi. Baik tak pakai jubah putih semua. Nathan japanya mak. Sikit-sikit macam ni. Kalau Kelantan kita panggil bolok. Bolok ni kotor. Kotor bolok. Mana bolok ni kotor. Kalau ni dia ada lagi sampai sini-sini, bolok wok. Bolok wok tu dah kotor tu dah banyak sikit. Tapi kalau dah satu badan, itu dipanggil bolok wok pok. Itu dia punya istilah bahasa Kelantan. English punya kan, biggest titan kan dia punya istilah dia. Kelantan pun macam tu. Kotor tu bolok. Kotor sikit bolok pok, bolok wok. Besar kalau kotor banyak bolok wok pok bak hang. Carilah pokok beban ni. Okay, first dia tengok dulu daripada bawah. Memang banyak sangat ilmu hutan yang kita orang dapat dekat sini. Aduh kena ketik nyamak. Kenapa nyamak? Kena ketik nyamak. Aduh.
Sekarang kita nak masuk ke gua keris kat dalam tu. Ada bawa shilling tak? Shilling? Tak ada. Kalau ada ni bayar kat sini lupa bawa shilling. Sini semua kena tunduk gini Tunduk gini, setara demo belana. Jaga kepala kap. Dia punya gua ni aku rasa macam bersih je kan. Macam tak ada kelawar-kelawar punya pup pun kat sini. Sekarang kita dekat Gua Keris. Gua Keris ni dapat nama sebab ada satu batu yang stalactite yang stalagmite dia bentuk macam keris dekat sini. Siap ada hulu, siap ada batang dia. Dia terbentuk dalam 300 juta tahun dulu lah. Tengok kat dinding-dinding dia, dia macam ada lumut-lumut warna hijau macam batu jet lah kat sini. Cantik lah. Kalau bawa makcik-makcik pergi masuk gua, macam mana lah bentuk dia? Bentuk makcik ke bentuk? Tak, bentuk dia posing je tu. Macam yang ni adalah tembikar yang usianya sekitar 1000 hingga 5000 tahun pada zaman Neolitik. Kalau orang yang tak tahu, dia ingat batu je. Batu. Gua ni memang dah wujud sejak berjuta-juta tahun, and then gua ni dulu dalam laut sebenarnya. Dalam laut. Sebab tu kalau kita jalan-jalan kan kat tepi-tepi tu, kita akan nampak fosil-fosil kerang-kerang yang ada dekat sini macam ni. Ni fosil cengkerang-cengkerang yang zaman-zaman dulu. Dah jadi batu dah. Sorry, betul. Dah jadi batu dah. Dia tak macam cengkerang. So kita patut pelihara lah, jangan rosakkan tempat ni. Jangan macam panjat sembarangan sebab nanti kalau dah rosak tak dapat tengok benda macam ni untuk anak cucu cicit kita. Kita akan teruskan perjalanan pada Gua Keris ni. Ada cokak sini. Oh, air. Bentuk batuan-batuan dalam gua ni memang unik sangat. Peta Kelantan terbesar di dunia. Yang ni, bingkai dia. Kalau kita masuk saja-saja macam kita jam lah, tak tahu apa benda ni. Tapi kalau kita masuk dengan guide yang okey, dia akan ceritakan semua sejarah, semua macam mana pembentukan apa semua ni dalam pasal gua ni. So kalau macam budak-budak sekolah, budak universiti, aku rasa memang sesuai sangat datang-datang sini lah. Kajian mengenai batu. Banyak sangat dia ajar. Macam mana terukir tu. Terukir stalactite, stalagmite bergabung, macam mana kisah fosil-fosil apa semua tu. Kisah sejarah akademik semua ada kat sini. Hari ni kita orang check out, kita dah settle explore Dabong. Sebenarnya banyak lagi tempat yang ada dekat Dabong ni, tempat best-best. Tapi kita orang tak dapat sebab sekarang musim hujan. So awan gloomy je. Tapi sebenarnya kita orang tak nak balik lagi. Kita orang nak explore Tumpat pula, naik train. I used to just want more. I'm done with keeping score. Man, that's easier said than done, of course. Man, I tried to win. Then I try again. Would it be sin to ask who I do it for? Tapi yang lagi gemas datang Dabong ni sehari sekali je tau. Sehari datang, sehari balik. Tu je. Kalau terlepas, lambat habis. Okay, Assalamualaikum. Bye. Malam ni jumpa lagi. Okay. Jumpa malam. InsyaAllah jumpa malam ni. Semua pakcik-pakcik yang baik. Mana ada gadisnya? Ada tadi satu. Ada? Oh, dia baik. Train nak pergi Tumpat ni, TSM bookkan tiket business class buat rasa-rasa.
Bagi aku travel naik train ni the best juga sebab dia tak penat. Kita boleh tidur, boleh baring, duduk macam ni. Kadang boleh buat kerja dekat sini, memang rasa tenang lah. Tengok suasana macam ni sambil buat kerja. Bila ada masa terluang macam ni, aku guna untuk track balik spending aku masa tengah travel. Kadang-kadang aku plan balik itinerary and buat budget untuk make sure budget aku tak burst masa tengah travel. Bila aku tak ada buat apa-apa, aku suka stalk page BSN sebab diorang selalu share awareness pasal scammer. So aku sentiasa up to date pasal kes-kes scam bila buat online transaction. Sekejap lagi saya sewa kabar aku. Sampai je tempat, kita orang sewa kereta untuk pergi ke JT Kok Masjid. Dari Dabung kita orang naik train ke Tumpat ni nak pergi ke tempat special dia orang cakap. Panah oh. Kita menyusuri Sungai Kelantan nak pergi ke floating market ni. Dekat sini dia macam stesen bas lah, tapi dia stesen boat. So orang ramai boleh datang kat sini untuk pergi ke pulau-pulau yang ada kat sekeliling Sungai Kelantan. Sungai Kelantan ni. Sepanjang sungai ni kita dapat tengok aktiviti harian orang kampung. Ada nelayan tengah tangkap ikan, budak-budak main tepi sungai. Kita dapat tengok kawasan yang tak tercemar lagi dengan kepesatan bandar. Terima kasih Beh. Kita sekarang dekat Pulau Seri Tanjung. Dekat sini dia ada floating market, ada macam-macam makanan berwarna-warni dekat sini. Nak masuk sini, dewasa kena bayar RM2 sore. Lepas tu boleh explore floating market yang ada kat sini. Best lah. Vibe dekat sini dia macam Kampung Agong dekat Penang tu, tapi dia penuh makanan dekat sini. Serius best. And makanan Kelantan tahu lah, semua king kan, semua best-best. Makan bawah pokok, tenang lah. Jual apa kak? Nasi lauk? Nasi lauk. Oh. Laksa siam. Dari pukul berapa buka? Buka daripada pukul 8 sampai pukul 5. 5 petang? Kita mari lambat lah ni. Lewat lagi. Lewat lah. Besar bok dia. Besar. Selesa duduk pucuk-pucuk kan. Selesa tak? Selamat. Ya. Betul tak ada makan ni dah. Tu lah habis belakang dah lah. Dekat sini memang macam Thailand tu lah. Dia macam ada bot-bot macam ni kat bawah ni dan dia jual macam-macam makanan. Yang best, semua mesti halal punya. Hari lama tak main floating market ni. Itu lah. Poster berapa? Poster RM40. RM40. Terima kasih Kak Lee Okay. Bol, okey. Mari mana? Kita ke Mamang Terengganu. Mamang? Oh, sebelah lah kita Kuatang. Padang. Jirang. Habis dah. Habis laka dah. Mari lambat tak? Ada ni lah. Apa tu? Sotong. Sotong buncit. Buncit. Puluk dalam tu? Telur sotong. Berapa sah? 15. 15? Boleh? Boleh sah. Sekarang. Gerang tengok. Ini miangkam. Miangkam? Ni makan lagu mana? Ni ada kadok. Makan macam sirih? Ya. Makan daun? Ya. Paling famous lah ni. Tak pernah tahu tu. Terima kasih Lee Kita terus kecek Kelantan tu kan? Boleh. Jadi iPhone juga luar. Ini luar. Aduh, kantor. Kali ke beg ni kita harga tu ni. Kena kelas teori baru 5 ya. Sudah. Oh gitu. Orang luar tu Joya. Kelantan Naya. Finally dapat agak.
Ni buat belanja ni. Oh, terima Berapa liter? 20 liter. Cuba rasa. Rasa. Baik-baik sini. Dekat Pulau Seri Tanjung ni ada macam-macam jenis makanan, semua yang macam unik-unik aku rasa. Dia ada sotong ni yang dah lama aku tak nampak sotong ni, sotong buncit ni, ada telur kat dalam, lepas tu lokan dia ada lokan cheese, lepas tu dengan makanan-makanan Kelantan dekat sini. Oh, menggamit memori boh. Dulu-dulu je jumpa benda ni, sekarang tak ada dah. Amerika aiskrim soda. Sotong buncit, kena telur dia. Dekat Pulau Seri Tanjung ni ada satu lagi makanan yang tak ada dekat lain tau. Yang ni kerabu nipah. Kerabu nipah. Dia memang buat daripada umbut nipah. Mu sikit, aku sikit. Sedap. Lembut. Kalau kerabu Thailand tu dia betul-betul masam tau. Tapi kalau yang ni dia macam santan. Dia lemak, santan macam ni, kelapa muda. Rasa hangat. Tak putus. Jangan makan kulit. Jangan makan kulit. Setengah. Sini siap dia letak trampolin macam ni lagi. So kalau macam orang tua boleh makan kat situ, budak boleh main trampolin, lompat kat sini. Oh, hebat. Lagi. Aku rasa memang menarik lah Pulau Seri Tanjung ni. Sebab ada macam-macam makanan kat sini. Dia siap sediakan wakaf-wakaf gazebo untuk kita makan lepas kita beli. Bagi aku tempat ni sangat menarik, Seriously, dia membantu penduduk dekat kampung ni untuk mereka berniaga, menjual. Kebanyakan orang pulau ni tau. Dia bukan bantu penduduk sini je. Dia sebenarnya bantu apa ni, orang boatman tu hantar pelancong apa semua. Dan masa yang sama, kita ni orang macam orang daripada KL yang tak pernah naik boat lalu sungai ni, kita dapat rasa experience tu. Tu yang best pasal pulau ni. Membantu untuk promote kawasan Tumpat ni juga. Betul. Jom kita balik. Dah kenyang. Macam makan. Jom. Terima kasih Beh. Terima kasih. Jumpa lagi. Lupa jaket. Lupa kawan. Ngau gelik sekali. Okay, kita dah on the way balik daripada Tumpat ni. Kita akan naik Intercity ni. Jadi kita dapat sleeping apa? Katil tempat tidur ni untuk balik ke Gemah. Tumpat ke Gemah. Jumpa lagi Beh. Ada dalam sikit. Okay. Bagi aku, travel naik train ni adalah yang paling relax, paling best and paling senang untuk semua orang. Terima kasih subscribe. Kita jumpa next time.